Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada hari yang ke-27 Ramadan tahun ini kita masih lagi dapat bersama-sama dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan Allah tidak berhenti merahmati kita, memberkati dan mengampunkan dosa-dosa, kesilapan, kelalaian kita, sehingga kita dijemputnya nanti dalam keadaan qalbun salim, hati yang bersih, hati yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih umat Islam, terutamanya orang-orang beriman, pasti akan merindui baginda Rasulullah SAW, mengasihinya. InsyaAllah dengan kasih sayang dan rindu kita terhadap baginda Rasulullah SAW akan menjadikan kita dapat bersatu bersama dengannya di dalam syurga kelak, insyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan sambung perbincangan kita tadabbur surah An-Nahl, yang mana kita berhenti pada pertemuan lepas membaca sampai ayat 67. InsyaAllah kita akan baca hari ini ayat 68 sampai 69. 2 ayat saja, dan kita akan lebih fokus kepada tadabbur yang mana banyak tercicir yang belum sempat kita bincangkan, tapi dari segi tafsir kita sudah ke hadapan. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah, buatlah sarang di gunung-gunung, di pohon-pohon kayu,
dan di tempat-tempat yang dibuat manusia. Kemudian makanlah dari segala macam buah-buahan, lalu tempuhlah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan bagimu. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat ubat yang menyembuhkan bagi manusia. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang bertafakur ataupun berfikir. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ingat kembali surah An-Nahl mempunyai nama selain daripada An-Nahl adalah An-Ni'am. Apa makna An-Ni'am? Bermakna nikmat-nikmat. Maka di dalam surah An-Nahl ini Allah Subhanahu wa taala cuba menzahirkan kepada kita nikmat-nikmatnya. Ada di antaranya nikmat hissi, nikmat yang dapat kita rasakan dengan salah satu panca indera kita. Dan ada di antaranya adalah nikmat maknawi, iaitu yang kita rasakan dengan hati kita. Maka Allah Subhanahu wa taala sebenarnya selalu menselang-selingi nikmat itu. Dari nikmat hissi kepada nikmat manawi. Dari nikmat maknawi kepada nikmat hissi. Sebagaimana kita jumpai di dalam surah An-Nahl ini, pada permulaan Allah Subhanahu wa taala cerita tentang nikmat hissi. Kemudian dia masuk kepada nikmat maknawi, di antaranya adalah iaitu nikmat hidayah. Hidayah yang boleh membantu kita untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bantu kita untuk dapat bersyukur, dapat bersabar, dapat reda, dapat tawadu', dapat ikhlas dalam kehidupan kita. Itu adalah nikmat-nikmat maknawi yang kalau kita dapatkan sebenarnya dia lebih berharga dan bernilai daripada nikmat hissi. Tapi kita tak boleh nak membezakan. Sebenarnya nikmat hissi akan membantu kita untuk mendapatkan nikmat maknawi. Ya, sebagaimana nikmat maknawi akan membantu kita lebih mengoptimumkan, memaksimalkan penggunaan nikmat hissi kita. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, secara tidak langsung kita umat Islam perlu sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka pada ayat yang kita baca tadi, Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi nikmat hissinya. Yang mana nikmat hissi yang menjadi tajuk kepada surah kita ini dan menjadi inspirasi kepada tema yang kita angkat untuk perbincangan surah kita ini, iaitu menjadi mukmin produktif. Ya. Lebah merupakan makhluk ciptaan Allah yang sangat produktif, sangat istimewa, mempunyai banyak pelajaran pengajaran daripada lebah ini. Ada satu buku, tuan-tuan dan kasih sekalian, membincangkan 40 pelajaran hidup daripada lebah. 40. Saya nak cerita, saya rasa tak sempat nak habis kita. Tapi saya akan ambil beberapa poin saja untuk kita bincangkan dalam sesi tadabbur kita nanti. Ada 40. Dia merupakan makhluk yang istimewa. Di antara keistimewaan makhluk ini adalah apa kata Allah Subhanahu wa taala, wa auha rabbuka ilan nahli an ittakhidhi minal jibali buyuta. Ia mendapatkan ilham. Allah mengilhamkan kepada lebah ini. Di antaranya adalah ilham itu untuk membuat rumah, membuat sarangnya. Sarang yang dijadikan
rumah bagi lebah ini Allah suruh buat di rumah-rumah. Maka kadang-kadang kita dapat tetamu tidak diundang, tuan-tuan, iaitu lebah. Tengok-tengok tuan-puan, dia dah ada dekat salah satu bumbung rumah kita. So, tuan-puan kasih sekalian, dan paling kerap lagi adalah ada pada pokok-pokok, pohon-pohon. Wa minasyajar, pada pokok-pokok, tanaman-tanaman. Maka tuan-puan dikasih sekalian, kita jumpa lebah banyak bersarang di pohon-pohon, di hutan-hutan, ataupun di kebun-kebun yang mana manusia menanam pokok-pokok di sana. Wa mimma ya'rishun, kata Allah. Dan di antaranya adalah bersarang di apa yang dibuat oleh manusia. Tuan-puan buat pondok, kan? Dekat kebun tuan-puan. Tengok-tengok bersarang pula lebah di sana. Ataupun kadang-kadang ada manusia yang memang sediakan kotak untuk lebah ini. Kita tahu ada lebah apa namanya? Lebah kelulut kalau tak silap kita di Malaysia, kan? Yang sudah disediakan kotak. Maka datanglah lebah, banyak, kan? Kemudian bersarang di sana dan mengeluarkan madu. Kita ambil dengan mudah sebab kita memang dah sediakan kotaknya. Jadi lebah ini sangat mudah dimanfaatkan oleh manusia. Dia bersedia untuk hidup di mana manusia hidup. Dia boleh bergabung dengan manusia, hidup bersama manusia. Dan pada asasnya lebah tidak memudaratkan, sehinggalah kalau kita buat pasal, buat masalah dengannya. Kalau dia ada dekat rumah kita, sebenarnya dia tak menjadi masalah. Boleh saja. Asalkan kita jangan jolok dia. Jolok nanti dia seranglah kita, dia kejar kita sampai dapat, kan? Tengok cerita Upin Ipin budak-budak, kan? Upin jolok, sarang lebah, dia kejar, dia lari satu kampung sampailah masuk dalam sungai. Saudara fillah ni kasih sekalian, minta maaf, teringat cerita anak saya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawasanya lebah dapat membuat sarang itu berdasarkan ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilham di sini, tuan-puan, diungkapkan dengan auha. Dalam bahasa Arab, auha ini maknanya lah mewahyukan. Dengan demikian, tuan-puan yang kasih sekalian, wahyu itu ada dua bentuk. Satu adalah wahyu yang diturunkan kepada Nabi dan Rasul, dan ia menghasilkan kitab. Itulah nama dia wahyu Al-Quran. Wahyu yang dijadikan sebagai panduan hidup manusia. Dan itu hanya khusus untuk orang-orang terpilih sahaja. Manusia-manusia terpilih sahaja yang Allah bagi wahyu. Dan ketahuilah, tuan-puan dikasihi sekalian, ada wahyu kedua dalam bentuk adalah ilham. Ilham ini apa? Melahirkan idea. Melahirkan pemikiran yang mampu menyelesaikan masalah tertentu. Ini pun wahyu. Maka kata Allah, wa auha ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan. Jadi wahyu itu sama ada dalam bentuk wahyu yang akhirnya menjadi kitab-kitab panduan hidup manusia, dan demikian juga adalah ilham yang mana dia menjadi panduan hidup juga sebenarnya, membantu kita untuk menyelesaikan masalah-masalah kehidupan kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan bincang lebih lanjut nanti pada bahagian tadabbur tentang makna ilham ini. Saudara fillah, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang di antara yang diilhamkan oleh Allah selain untuk membuat rumah dan sarang, Allah juga mengilhamkan kepada lebah untuk apa? Untuk memakan. Dari segi makanan. Thumma kuli min kulli thamarat. Apa yang mau dimakan itu pun Allah ilhamkan. Maka lebah memakan daripada apa? Saripati bunga-bunga. Di sini dikatakan, tuan-puan dikasihi sekalian, buah. Kalau tuan-puan nampak di sini adalah buah.
kuli min kulli thamarat, dari setiap buah. Tapi kita tahu bahawasanya lebah makan daripada apa? Apa nama dia tu? Bunga tadi tu, nektar, kan? Nektar yang diambil daripada bunga. Dan tuan-puan, kenapa disebut buah di sini? Menunjukkan bahawasanya tuan-puan, nektar yang sari bunga yang diambil tadi itu akan menjadi buah. Sebenarnya kita tahu diambil dari sini yang jantan, kemudian dia pergi kepada yang betina dia. Sebab bunga pokok pun ada jantan betina, kan? Dialah yang membantu proses pembuahan. Itu akan menghasilkan buah. Arti kata tuan-puan kasihan di sini adalah lebah mengambil saripati yang boleh berbuah, yang boleh menghasilkan. Summa kuli min kulli thamarat. Ya. Jadi Allah ilhamkan dari segi buat sarang, dan juga yang kedua pada Allah ilhamkan untuk memakan benda-benda yang bermanfaat. Yang ketiga Allah ilhamkan apa juga ada? Fasluki subula rabbik. Itu Allah ilhamkan jalan mana yang mahu ditempuh. Ya. Jalan mana yang mahu diikuti. Jalan yang biasanya Allah Subhanahu Wa Taala ilhamkan kepada lebah ini adalah jalan yang akan menjadi mudah baginya. Maka Allah sebut adalah fasluki subula rabbiki dhulula. Dhulula maknanya mudah, senang. Kamu nak tempuh, itu. Itu pun ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ada 3 dah. Jadi ilham Allah ada 3 kepada lebah ini. Dan hasil daripada buat sarang yang betul, kemudian makan makanan yang betul, dan juga menempuh jalan yang betul, terhasillah apa dia? Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanu. Terhasillah daripadanya iaitu madu yang mempunyai berbagai macam warna dan berbagai macam jenis. So, tuan-puan saya, orang pakar madu tahulah, kan? Ada warna madu yang memang jernih, kan? Masya Allah, kalau kita tengok tuan-puan, dahsyat, cantik. Saya masa buat daurah pergi ke Yaman, tuan-puan. Yaman terkenal dengan madu dia, kan? Madu sidir terutama. Di sana saya pergi satu tempat yang memang mengeluarkan madu, madu sidir ini. Pergi ke sana, tuan-puan. Maka ditunjukkan iaitu madu yang kualiti A tersebut. Tuan-puan, sangat cantik. Sampai ada dalam dia tu, dalam madu tu macam kristal-kristal, tuan-puan. Masya Allah. Sangat hebat. Dan tuan-puan dikasihkan, ada madu yang kita jumpa di negara kita, kadang-kadang ada gelap sikit, kan? Hitam, kan? Ada yang warna agak tawar sikit pun ada juga. Madu putih pun ada. Betul tak? Madu putih pun ada. Kalau silap saya. So, berbagai macam. Sebagaimana penggunaan nama madu, tuan-puan, berdasarkan kalau negara Arab adalah madu sidir. Kenapa, tuan-puan? Dia ambil daripada daun-daun sidir. Daripada bunga-bunga sidir. Bunga sidir ini sebenarnya bunga apa nama kita sidir ni? Yang digunakan untuk mandikan mayat apa? Baik. Apa namanya? Bidara, daun bidara. Itu madu sidir. Jadi bidara ini tumbuh di padang pasir, tuan-puan. Maka dia pergi ke sana, dia ambil. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi hasil daripada rumah yang betul, makanan yang betul, jalan yang betul, yang berdasarkan ilham kepada Allah, maka terhasillah madu yang berkualiti. Madu yang akan mempunyai pelbagai bentuk. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Di antara manfaat daripada madu yang tak boleh dinafikan adalah syifa'ul linnas. Dia menjadi penyembuh bagi manusia. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi di antara manfaat madu adalah menjadi penyembuh.
Sebenarnya madu dalam itu pun kita tahu ada namanya propolis kat Islam, ya kan? Selain madu kita ada propolis. Propolis itu pun memberi manfaat, memberi kesihatan bagi kita, ya. Dan madu sendiri, bahkan Rasulullah SAW mengatakan syifa itu, ya, kesembuhan itu datang dari banyak perkara, terutama 3 kata Rasulullah SAW. Satu adalah daripada Al-Quran, ya. Syifa ataupun kesembuhan itu datang daripada Al-Quran. Yang kedua adalah daripada hijamah. Hijamah itu apa itu? Bekam, ya. Dan yang ketiga adalah daripada madu, ya. So Rasulullah ada mengisyaratkan madu di antara yang boleh mendatangkan syifa. Kalau benar madu dia, tuan-puan kasih sekalian, insya-Allah memberi kesembuhan. Apapun jenis madu dia, ya. Apapun jenis madu dia sebenarnya akan memberi kesembuhan. Jangan madu palsu je, ya. Ataupun orang lelaki selalu kata adalah madu asli, ustaz. Jangan sampai madu asli je. Saya pun pening juga, apa maksud madu asli? Kalau ustaz nak tahu madu asli tak asli, dia kata balik rumah, kalau isteri marah tu madu asli tu, dia kata. Adalah orang ni, laki-laki ni kalau bab tu memang laju cerita, tuan-tuan, harap maklum je lah, tapi biasanya cakap je besar, tak buat pun, Baik, tuan-tuan dikasih sekalian, jadi syifa'un linnas, di antara kesan daripada madu ini adalah memberi penyembuhan kepada manusia, Dan kata Allah Subhanahu Wa Taala, sebenarnya itu yang disebutkan oleh Allah manfaat daripada madu. Namun di sebalik itu banyak lagi manfaat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada ayat tersebut, inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Pada lebah itu nanti, dalam semua aktiviti dan kerja-kerja yang dia buat serta hasil-hasil yang dia hasilkan, mengandungi tanda-tanda kebesaran yang akan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang menyebabkan kita merasa kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, menyebabkan kita makin bertambah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tuan-puan dikasihkan dari segi tafsiran terhadap ayat ini. InsyaAllah kita akan detailkan lagi mengenai lebah dan madu ini pada sesi tadaburnya, insyaAllah. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, bersyukurlah kalau sekiranya kita dapat menikmati madu ini, lebah, mengambil pelajaran daripada lebah ini. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan sambung perbincangan kita tentang iaitu tadabbur terhadap surah An-Nahl, yang mana semalam kita cerita pasal apa terakhir? Kita cerita tentang pintu-pintu syaitan masuk, mengacau dan mempengaruhi manusia, Pada asasnya syaitan ini, tuan-puan dikasihi sekalian, akan selalu mengikuti manusia, Ada satu syaitan yang sentiasa mengikuti manusia, namanya qarin. Syaitan yang mengikuti manusia, nama dia qarin. Kita tak boleh lepas, dia akan selalu ikut kita. Qarin ini, di antara fungsi utamanya adalah iaitu mendatangkan was-was kepada kita, mengacau fikiran kita, mengganggu konsentrasi kita, mendatangkan sangka-sangka buruk, su'uzan. Ini dia. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, si qarin ni, masa bulan Ramadan ni, dia tak terikat tahu. Nabi katakan ada bahawasanya pada bulan Ramadan syaitan-syaitan terikat, Itu adalah syaitan-syaitan yang lain, syaitan-syaitan yang mengganggu dalam bentuk yang lain, Tetapi si qarin ini, dia masih tetap bersama kita. Sebab kata Allah dalam Al-Quran, memang dia akan bersama dengan kita. Rasulullah pun mengatakan dia akan sama dengan manusia.
Sehingga sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, engkau pun ada qarin ke?" "Ada, cuma aku berjaya mengalahkannya sehingga dia tidak mengajak aku melainkan kepada kebaikan." Jadi asalnya si qarin ini mengajak manusia untuk kepada yang buruk. Sesuatu yang buruk terfikir oleh tuan-puan, itu berasal daripada dia tu. Asalnya daripada dia. Maka untuk tuan-puan dapat berjaya menaklukkan qarin ini dan menghindarkan daripada kejahatan syaitan, tuan-puan dikasihkan, Allah memberi kita satu jalan keluar, iaitu adalah berdampingan selalu dengan Al-Quran. Maka ayat yang selanjutnya, setelah Allah ceritakan bahawa manusia itu ramai yang terjerumus, yang tersesat, bukan hanya zaman kita ini saja, tapi dari zaman dulu-dulu lagi, berpunca daripada kejahatan dan tipu daya syaitan yang menghiasi sesuatu yang buruk menjadi cantik, menjadi baik, kan? Kita terpedaya itu, sehingga kita mengikut keinginan-keinginan syaitan tersebut. Dan kebetulan kita pula tak faham bahawasanya syaitan ini ada pintu-pintu yang masuk, tingkap-tingkap, jendela-jendela yang dia masuk melalui jendela tersebut kepada diri kita, sehingga dia berpengaruh pada kita. Itu 10 pintu itu. Jagalah pintu tersebut, tuan-puan dan kasih sekalian, jangan sampai dia terbuka luas. Biasalah memang akan ada sesuatu masa kita akan terlupa diri, lalu terbuka dia, kan. Cepat-cepat tutup. Jangan bagi dia terbuka luas, tuan-puan. So oleh itu, saudara fillah yang dikasih sekalian, ingat pintu tadi tu, kita dah bincang dah. So jalan keluar salah satunya untuk bagaimana dapat selamat daripada kejahatan syaitan ini adalah kita berdamping dengan Al-Quran. Ketahuilah, salah satu yang akan dimasukkan ke dalam diri kita, fikiran yang didatangkan ke dalam hati kita adalah suka nak membantah, suka nak berbeza, tuan-puan. Nama dia khilaf, kan? Orang cakap macam ni, kita nak macam ni. Jadi biasanya, tuan-puan dan kasih sekalian, benda yang jelas pun akan dipertikaikan, akan dipermasalahkan. Maka itulah Al-Quran. Kalau kita selalu berdamping dengan Al-Quran, tuan-puan dan kasih sekalian, maka kita akan selamat daripada khilafiah, pergaduhan-pergaduhan. Kak Sharifah Fatmah, so setiap orang diiringi qarin, dia kata, iya betul. Setiap orang ada qarin dia. Baik. Jadi hati-hati. Qarin ini yang mempengaruhi kita. Balik, tuan-puan dan kasih. Jadi oleh itu, orang akan selamat daripada tipu daya syaitan ini apabila selalu berdamping dengan Quran. Salah satu fungsi daripada Quran kita sebut adalah dia akan menyelesaikan khilaf-khilaf ini. Dia akan menghilangkan kepada kita keraguan, tahu. Di antara penyakit syaitannya lah dia bagi kita ragu, tuan-puan. Orang kita cakap was-was. Was-was tu kan ragu-ragu. Sebenarnya was-was tu bisikan. Was-was itulah yang datang daripada syaitan. Allah kata dalam Quran, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yang selalu mendatangkan was-was. Was-was ni, tuan-puan, bisikan yang datang berulang. Lintasan yang datang berulang. Maka dalam bahasa Arab, waw sin, dan diulang balikkan, waw sin, was-was. Setiap perkataan yang hurufnya berulang dalam bahasa Arab biasanya menunjukkan perkara itu datang kembali. Dan kajian menyatakan bahawasanya setiap kita, tuan-puan, mempunyai ribuan lintasan dalam fikiran kita dalam satu hari. Macam-macam terlintas, kan? Tuan-puan dikasih sekalian, ada terlintas tersebut yang datang kemudian hilang. Tak ingat lagi dah. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, ada yang datang, kita ingat balik. Dan kebanyakan, kalau tuan-puan perasan, tuan-puan, yang senang tuan-puan ingat adalah benda yang buruk, yang akan mendatangkan sedih, kan? Teringat cerita lama. Kita
dikenakan orang dulu kan. Alah, sedihnya. Ketika kita nak memaafkan orang, tuan-puan, datang kenangan lama tersebut. Macam mana aku nak maafkan, dia dah buat ke aku macam tu. Sehingga kita susah untuk memaafkannya. Datang lagi kemudian, datang lagi, dia berulang-ulang. Ini was-was ini. Sebenarnya was-was adalah bisikan. Tetapi bisikan dia macam mana? Yang berulang-ulang. Dan kalau kita tak faham ni, kita pun layan benda tu. Kita pun ikut tu. Ayolah. Kita tak cepat-cepat untuk minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan buka surah Al-A'raf, tuan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebutkan bahawasanya apabila kita tengok surah Al-A'raf ya. Tengok surah Al-A'raf ayat 176 ya. Muka surat 176, minta maaf. Dan ayatnya adalah ayat 200. Nah, ini ingat surah Al-A'raf halaman 176 ayat 200. Ya. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Yang ayat sebelumnya adalah cerita tentang perlunya kita memaafkan, ya. Kita nak ajak orang pada benda baik dan meninggalkan orang-orang yang jahil, ya kan? Tetapi tuan-puan, itu tak senang. Itu adalah satu amalan yang senang nak cakap, tapi apa? Susah nak kita layan. Susah kita nak buat. Apa sebabnya? Maka ayat sambung. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun. Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, dan jika syaitan datang menggodamu, ya, menggodamu, dia datang. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun. Nazghun, ya, datang menggodamu. Nazghun ini kalau dari segi bahasa, tuan-puan dan kasih sekalian, kita ada nazak nama dia. Nazak tu apa tu? Orang nak mati kan, nyawa dia nak dicabut. Ya. Itu nama dia nazak, itu dengan ain. Kalau ini adalah nazghun dengan ghain, tuan-puan. Ya. Maka godaan syaitan ini pada asalnya nazghun ini maknanya adalah iaitu kita macam dicuit. Dicubit, tuan-puan. Menyebabkan kita biasanya apa? Terkejut, ya kan? Teringat balik, terlintas. Menyebabkan kita teringat sesuatu. Maka nazghun inilah menyebabkan kita macam terhenti sekejap. Lalu kita kata, apa ni? Kita terganggu dengan itu. Dan setengah orang, tuan-puan, apabila dicubit, tuan-puan, dia layan lah kan? Dia marah, tuan-puan, dia tengking orang tersebut, ya kan? Maka syaitan ada nama dia nazghun. Membuat kita hilang fokus kita. Sebagaimana orang ketika kita sedang asyik buat sesuatu, orang cubit. Orang cuit kita. Ya kan? Terkejut kita. Itulah nazghun. Masa tu, kata Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang perlu kamu buat? Fasta'idh billahi minasyaitanir rajim. Fasta'idh billah innahu sami'un alim. Cepat-cepat kamu minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jangan layan. Jadi ketika datang fikiran yang merosak fokus kita, merosak apa yang kita mau buat, tuan-puan dan sekalian, maka minta perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ataupun a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim, ataupun a'udzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzubikalimatillahi tammati min kulli syaitan wa hama wa min kulli ainil lamah, ya kan? Ada banyak jenis isti'azah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, masa kita teringat tersebut, kita kena cepat tepis. Dengan apa? Dengan mengingat Allah dan meminta perlindungannya. Dan juga ingat kepada apa yang kita belajar daripada Al-Quran ni. Apa yang kita belajar daripada tadabbur, tuan-tuan. Jadikan Al-Quran itu penyelesai masalah kita yang ragu-ragu, yang tak berapa pasti tersebut. Dan jadikan Al-Quran itu sebagai petunjuk kita. Rasakan rahmat Allah daripada Quran ini. Jadi orang yang akan selamat daripada godaan syaitan adalah orang yang menjaga
hubungannya dengan Al-Quran. Akan terbimbing dalam hidupnya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Ini di antara poin yang kita boleh ambil pada ayat 64. Ya. Adapun ayat 69, tuan-puan kasih sekalian, bahawa mukmin yang selamat daripada gangguan syaitan dan juga berdampingan dengan Al-Quran, nanti dia akan memberi kesan-kesan tertentu, memberi manfaat kepada kepada orang-orang sekelilingnya, tuan-puan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wallahu anzala minas samaa'i maa'a. Air. Allah menurunkan daripada langit air. Kita kata adalah itu Al-Quran, ya kan? Orang yang betul-betul mengambil manfaat daripada Al-Quran dah, dia akan mendatangkan kehidupan bagi orang-orang sekeliling dia. Mendatangkan manfaat bagi orang-orang yang mengenalinya. Ya? Memberikan kehidupan. Apa maksudnya, tuan-puan dan saya? Orang yang berdamping dengan Quran, tuan-puan, apabila nampak orang sedih, nak putus asa, tuan-puan, dia ingatkan pada ayat-ayat Allah. Maka orang itu menjadi kembali bersemangat. Ya kan? Jangan pula, tuan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan rajin memang dengan Quran, tetapi setiap kali orang jumpa dengan tuan-puan dan kasih, orang makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang makin putus asa. Sebab asyik apa dia? Awak macam ni, ini nak mati cepat ni. Awak macam ni mungkin masuk neraka ni. Okay, Kak Asma Umar kadang-kadang datang masa salat, ustaz. Betul. Ya, masa salat, tuan-puan dan kawan, datang gangguan tersebut, fikiran tersebut. Itu datang dari nama satu syaitan yang khusus, tuan-puan, yang Allah Subhanahu wa taala izinkan mereka ini beraksi masa kita salat. Nama dia syaitan itu adalah khinzib, nama dia. Ada jenis syaitan, tuan-puan, yang memang mengganggu kita masa salat dia. Yang mana dia, tuan-puan, apabila azan, dia akan cabut lari, kan? Tapi habis azan, tuan-puan, start kita takbiratul ihram, dia datang balik. Dia mendekat. Mendekat, kemudian mempengaruhi kita. Membisik-bisikkan. So, apa yang kita nak buat? Tuan-puan kena isti'azah lah. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Kalau tuan-puan teringat tersebut, a'udzubillah minasyaitanir rajim. Bahkan Rasulullah SAW pernah dalam sebuah riwayat mengatakan, kalau datang gangguan syaitan itu, kamu meludah ke kiri sebanyak 3 kali. Tiup ke kiri. Boleh? Dengan syarat, tuan-puan bukan salat jemaah. Tuan-puan salat seorang-seorang. Kalau salat jemaah, tuan-puan marah kawan nanti. Awak meludah ke aku apa pasal, dia kata. So, hati-hati. Jadi itu di antara penyelesaian yang diajarkan oleh Rasulullah apabila gangguan syaitan itu datang semasa kita solat. Satu adalah kita isti'azah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila dengan isti'azah itu kita dapat kembali fokus kepada solat kita, maka selesailah, teruskan sampai akhir. Tapi datang lagi dia. Salah satunya itu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sebab syaitan khinzib tadi itu datang daripada sebelah kiri kita. Dia bisik-bisikkan. Macam-macam dia ganggu pada kita. Ustaz, yang meludah atau bertiup ke kiri itu semasa solat. Ya, betul. Sebab dia mengganggu masa solat. Rasulullah membenarkan. Tiup 3 kali. Mengisyaratkan bahawasanya syaitan itu datang dari sebelah kiri kita. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi, mari kita pada tadabbur kita. Seorang mukmin yang benar, seorang mukmin yang akan selamat daripada gangguan syaitan ini nanti, yang berdamping dengan Quran dia adalah mukmin yang produktif. Produktif dia bagaimana? Sentiasa memberi manfaat. Di antaranya memberi harapan hidup kepada orang-orang sekeliling dia. Dia akan mendatangkan kedamaian kepada orang-orang di sekeliling dia. Sebagaimana nanti pelajaran daripada lebah yang kita belajar adalah bagaimana. Ya Allah. Minta maaf, tuan-puan kasih sekalian. Tadi ada tiba-tiba orang call.
Line putus. Ya Kak Ropiah. Sebab ada orang call. Saya minta maaf. Ada gangguan tadi. Okey, sekarang tuan-puan dapat kembali bersama dengan saya. Sila tolong tuan-puan respon sikit. Tuan-puan ada kembali bersama dengan saya? Tolong respon. Ya, tuan-puan ada ke? Baik. Ya, Kak Asmah ya. Mukmin produktif dan bagi manfaat bagi orang sekeliling. Ya, betul. So, tuan-puan dikasih sekalian. Okey ya, Kak An ya. Kak Tasnim. Alhamdulillah. Minta maaf. Tiba-tiba ada orang yang call. Dia tak tahu saya sedang apa nama dia? Sedang live ya, ada suara. Terima kasih Datin Baik, tuan-puan kita lanjutkan. Jadi mukmin yang produktif adalah mukmin yang memberi manfaat kepada orang-orang sekelilingnya. Ya. Dan ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, dari manfaat inilah Allah akan menilai kita. Ingat tuan-puan dan kasih sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menilai kita daripada bagaimana kita melakukan sesuatu. Ya. Allah melihat kita daripada bagaimana kita melakukan sesuatu. Cuba tuan-puan buka surah Yusuf, surah Yunus Surah apa dia? Surah Yunus. Ya. Halaman tuan-puan, halaman 209. Buka surah Yunus halaman 209 ayat yang ke-14. Surah Yunus ayat 14 halaman 209. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim. Ya. Kemudian kami menjadikan kamu khalifah-khalifah. Ya, khalaif maknanya khalifah-khalifah fil ardi, di muka bumi selepas mereka. Jadi kita diberi tanggungjawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi khalifah di muka bumi ini. Ya, ingat tuan-puan, kita ada dua peranan penting yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita di muka bumi ini. Peranan pertama dia apa? Itu untuk beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kata Allah. Aku tidak menciptakan jin manusia melainkan untuk beribadah. Jadi oleh itu kita kena ingat, apapun kita buat, kita niatkan ibadah. Ya. Jangan kita lupa untuk meniatkan untuk ibadah. Dan kedua tuan-puan, kita ditugaskan untuk menjadi khalifah. Itu pengurus bagi dunia ini. Kita urus untuk apa? Untuk menjadi lebih baik. Dan poin yang saya nak ingin tegaskan daripada ayat ini adalah ujung ayat tersebut. Linanzura kaifa ta'malun. Kami ingin melihat bagaimana kamu melakukannya. Ya? Bagaimana kamu berbuat. Kalau bagaimana, maknanya how. Ya? How you do it. Ya? Bagaimana kamu mengurus dunia ini. Bagaimana mengurus ini sangat penting. Ya. Jadi Allah tak pentingkan hasil sebenarnya. Berbeza dengan kita manusia, kita lebih sukakan hasil. Hasil aku nak tahu. Hasil bagus tak? Engkau buatlah apa kamu suka, tapi asalkan hasilnya bagus. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak. Dia ingin melihat bagaimana kita melakukannya. How dia tu. Maka how kita mengurus dunia ini sangat penting. Ulama meletakkan garis panduan untuk kita dapat hasil yang diredai oleh Allah dalam berbuat di muka bumi ini. Apa dia tuan-puan? Pertama, usahakan amalan kita itu akhlasuhu lillah. Ikhlas kerana Allah. Paling ikhlas. Amalan yang terbaik adalah, pertama adalah paling ikhlas. Ini syarat utama. Ya. Kita niatkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Akhlasuhu lillah. Yang kedua tuan-puan dan kasih sekalian adalah aiqanuha. Ya. Itu wa awfaquha li
ma'allamahu Allah wa rasuluhu. Itu yang paling sesuai, yang paling bertepatan dengan apa yang telah diajarkan Allah dan Rasulnya. Amalan yang terbaik adalah amalan sesuai yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya. Ya? Maka makin kita samakan apa yang kita buat dengan apa yang difirmankan Allah dan disabdakan oleh Rasulullah SAW, itu makin baik, makin bagus. Ya? Maknanya amalan tersebut kena atas asas ilmu. Kita tahu kenapa aku nak buat ni. Kita tahu. Itu makin bagus. Ya? Ini menyebabkan kita perlu belajar selalu, meningkatkan ilmu kita. Yang ketiga apa dia tuan-puan? Adwamuha. Amalan paling baik itu adalah adwamuha wa in qalla. Itu amalan yang paling istiqamah. Ya, sentiasa kita buat. Kita jaga keistiqamahan kita dalam melakukannya. Walaupun sikit, kata Rasulullah SAW. Kalau kita istiqamah sedikit, insya-Allah bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya? Yang keempat, apa dia? Anfa'uha. Barulah yang keempat adalah paling banyak manfaatnya. Ini kalau cara nak buat ni, satu paling ikhlas, satu paling sesuai berdasarkan ilmu. Yang kedua apa? Yang ketiga apa tadi tu? Paling istiqamah kita buat. Macam mana kita nak buat istiqamah? Itu. Yang ketiga, yang keempat adalah iaitu paling banyak manfaatnya. Banyak manfaat kepada apa? Kepada diri kita sendiri dan kepada orang-orang sekeliling kita. Pada manusia. Pada makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya? Maka cari amalan paling manfaat. Paling manfaat itu senang saja tuan-puan jadi garis panduan, tuan-puan dan kasih sekalian, yang mana yang ia akan menjadi amal jariah kita. Amal yang akan berkekalan selepas kita mati. Apa dia tuan-puan? Diajarkan oleh Rasulullah SAW, buat sesuatu yang akan menjadi sedekah jariah. Ya? Menjadi sedekah jariah. Yang mana meninggal kita, sedekah jariah kita itu berjalan lagi. Jadikan apa yang kita ada, harta yang kita miliki untuk sesuatu yang akan mengalir selepas kita mati. Maka ambil bahagianlah kalau ada peluang tuan-puan, masjid sedang dibangun. Tuan-puan kata, ini simen dari saya satu sak, satu karung. Mudah-mudahan ini menjadi bahagian yang boleh mengalir. Sekolah sedang dibangun tuan-puan. Sekolah agama mana kan akan dapat manfaat dia. Ambil, ini sedekah saya. Semoga dia menjadi amal jariah saya sampai mati. Kan? Apabila saya mati. Ya, ambil peluang tu. Yang kedua apa dia tu? Ilmu bermanfaat. Cari wakaf kekal. Ya, betul Tuan Haji. Haji Syukur. Cari itu. Wakaf kekal. Di antaranya adalah tuan-puan wakaf tanah. Tanah nak dijadikan pusat pengajian, kan? Tuan-puan ambil. Berapa tuan-puan mampu? Tuan-puan mampu RM5, masukkan RM5. Mampu RM10, masukkan RM10. Lagi banyak, lagi bagus. Sebab Allah Subhanahu wa taala akan mengganjar kita dengan pahala yang besar. Jangan lupa itu. Amalan yang banyak manfaat, apa lagi tuan-puan? Ilmu yang kita sampaikan, yang kita ajar. Ustaz, ilmu agama je ke? Yang paling baik memang ilmu agama. Ilmu lain pun tuan-puan kongsilah. Asalkan yang dikongsikan itu ilmu yang bermanfaat, membantu orang untuk hidup lebih baik, life better, untuk dapatkan the better life. Tuan-puan ada ilmu memasak, kongsi ilmu masak tuan-puan tu. Tengok tuan-puan kasih sekalian, ada India mana ke? Jadi YouTuber. Dia hanya ambil video dia memasak. Dia cerita sikit tuan-puan. Tengok beratus ribu orang like, kan? Orang follow. Dan tuan-puan akhirnya jadi income, sumber kehidupan bagi dia. Dan ini menunjukkan tuan-puan dan saya banyak peluang yang Allah bagi untuk kita boleh hidup. Ya. Dan yang ketiga tuan-puan, jangan lupa memanfaatkan anak cucu
sebagai tempat pelaburan hidup kita, pelaburan akhirat kita. Yang mana anak cucu ini kita didik dia dengan baik. Ustaz, saya dah terlambat, anak-anak dah besar semua Ustaz. Ada cucu, ambil peluang, didik cucu. Sebab cucu itu termasuk anak juga kalau ikut istilah Al-Quran. Didik dia. Rugi apabila kita tak mendidik anak kita, sebab mereka inilah yang akan menjadi amalan yang mengalir atau jariah kita nanti, dan dia mempunyai manfaat yang besar, tuan-puan dan kasih sekalian. So oleh itu, gunakan kesempatan ini. Tuan-puan dan kasih sekalian, dah 4 dah tadi amalan yang terbaik kan? Macam mana cara nak dapatkan amalan terbaik? Yang kelima, tuan-puan dan kasih sekalian, buat amalan yang paling berat bagi nafsu kita nak buat. Ini memang mencabarlah. Amalan yang mencabar nafsu kita. Nafsu kita kata tak nak, kata, jangan buatlah. Kalau tuan-puan ingin amalan yang terbaik, tuan-puan, yang tak nak oleh nafsu tu, tuan-puan buat tu. Sebagaimana nafsu tuan-puan tak nak bangun tengah malam, buat apa bangun tengah malam, tidur je lah, dia kata. Tuan-puan bangkit juga, buka selimut tu kan. Tuan-puan pergi ambil sembahyang, kemudian solat. Berat. Memang berat. Tak ramai orang boleh bangun untuk menunaikan solat di tengah malam. Tapi tuan-puan buat. Berat memang. Tapi itu akan menjadi besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, mukmin yang produktif adalah mukmin yang akan membawa kehidupan, memberi kehidupan kepada orang-orang sekelilingnya. Di antaranya adalah kalau tuan-puan ada usaha, tuan-puan ada kerja yang boleh mempekerjakan orang. Bagus. Tuan-puan ada bisnis, kan? Jadi bisnis tuan-puan tersebut ramai orang bekerja di bawah tuan-puan. Ini di antara amalan yang memberi kehidupan pada orang. Mukmin yang baik akan seperti itu. Cari peluang. Maka di antara tujuan saya buat akaf dulu, tuan-puan, membantu ustaz-ustaz yang tak ada nak buat, tak ada kerja nak dibuat, kan? Saya sediakan tempat untuk mengajar, sambil lepas tu orang belajarlah, kan? Dulu saya ada pernah buka restoran juga, tuan-puan. Tujuan saya memang hanya untuk bagi orang kerja. Sebab ketika ada orang kerja, tuan-puan dan kasih sekalian, kita memberinya kehidupan, memberinya anak-anaknya income, kan? Anaknya kehidupan juga. Masya Allah. Inilah yang harus kita buat. Mukmin produktif. Mukmin yang membawa kehidupan kepada orang-orang sekeliling dia. Susah memang, berat memang, tapi tuan-puan, ganjarannya di akhirat sangat besar. Dan jangan lupa, tuan-puan kasih sekalian, mengharapkan redha Allah dalam setiap apa yang kita lakukan, sehingga ia akan sentiasa berbuah yang baik untuk kita, baik di dunia, baik di akhirat, insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, jadi ini yang dapat kita petik daripada ayat 65. Ayat 65 yang mana kita mestilah menjadi air yang akan memberi kehidupan bagi orang-orang sekeliling kita. Baik. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, di antara yang perlu kita maksimumkan, Ustaz, pembantu rumah termasuk ke? Ya, tuan-puan ambil pembantu rumah dengan niat mempekerjakannya. Selain tuan-puan mungkin dapat kemudahan daripada dia, kan, tuan-puan niatkan dia. Ya Allah, aku bagi dia kerja, mudah-mudahan dia dapat duit, nanti boleh menghidupkan anak-anak dia. Niat. Segala sesuatu bergantung niat. Kalau tuan-puan meniatkan ambil pembantu hanya untuk menyenangkan hidup tuan-puan, maka tuan-puan dapat itu je. Maka Rasulullah SAW mengingatkan, innamal a'malu bin niat. Setiap amalan tersebut bergantung pada niat kita. Kalau niat kita hanya memang nak, mempunyai tuan-puan buat bisnis hanya untuk mendapatkan income, tuan-puan dapat kaya raya, kan? Tanpa tuan-puan berfikir bahawasanya aku ini sebenarnya ada tanggungjawab kepada
orang-orang yang di bawah saya ini untuk membantu mereka dapat penghidupan yang lebih baik, ya kan? Ya, anak-anaknya dapat pelajaran daripada rezeki yang saya dapatkan ini, maka insya-Allah itu akan besar pahalanya, tuan-puan. Sayang ramai orang saya nampak, tuan-puan, di luar sana buat benda yang hebat-hebat sebenarnya, yang dahsyat sebenarnya, tetapi tuan-puan, dia tak tahu. Ingat, peranan pertama kita adalah iaitu menjadi beribadah. Kita buat semua untuk ibadah, untuk penyembahan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul Ustaz, kita bantu pembantu, betul? Ya. Jaga elok-elok, insya-Allah, ya. Saya ada seorang saya kenal, tuan-puan dan kasih sekalian, pembantunya sebelum ini, tuan-puan, tak solat, tapi karena dekat dengan dia, tuan-puan, dia jadi orang solat jadi dia. Sehingga pembantu dia bercita-cita, kalau saya balik nanti saya akan buat ini, buat itu, ya. Sedar jadi dia, ya. Jadi tuan-puan dikasih sekalian, banyak yang boleh kita buat memberi kehidupan kepada orang-orang di sekeliling kita. Sebenarnya apabila kita memberi kehidupan kepada orang sekeliling kita, kita makin hidup, tuan-puan. Hidup kita jadi bermakna, hidup kita lebih bererti, ya. Kita akan rasa alhamdulillah, inilah yang akan menjadi jariah kita nanti, tuan-puan. Inilah yang akan menjadi amal yang bermanfaat bagi kita. Tuan-tuan, puan-puan kasih sekalian, minta maaf, tuan-puan, kita dah sampai pada 9.36 pada jam saya. Maknanya kita hanya dapat bincangkan sampai itu saja. Dan perbincangan yang lepas ni sangat menarik sebenarnya. Yang saya nak tunggu-tunggu, tuan-puan kasih sekalian, nampaknya kita bincangkan besok, insya-Allah. Besok saya tak akan tafsirkan ayat yang baru. Saya akan fokus kepada tadabbur untuk ayat iaitu 66 sampai 69, ya. Kita akan fokus sampai itu saja, ya. Dalam kehidupan perlu niat yang betul untuk mendapat redha Allah, betul Kak Kalsum. Yang niat ni perlu dijaga. Niat ni, ya. Jangan lupa pasang niat yang betul. Ya. Tuan-tuan dikasih sekalian, dalam bab niat ini saya nak sebutkan ada 3 kategori niat. Ya. Satu adalah niat yang amat umum, ya, general, ya. Niat yang general, yang umum, ya. Cepat rasa masa sebab menarik hari ini. Ya, alhamdulillah, ya. So tuan-puan, niat yang bersifat umum sangat. Inilah yang kita kena pasang, tuan-puan, niat umum ini, iaitu ya Allah, aku meniatkan semua yang aku buat di muka bumi ini untuk-Mu, ya Allah. Untuk mencari redha-Mu, ya Allah. Dari hari ini, tuan-puan, dengan tuan-puan pasang niat agar segala yang tuan-puan buat lepas ini untuk cari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Ini niat sangat umum. Menjadikan kehidupan kita ini, mati kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu yang kita lafazkan pada salah satu doa iftitah kita dalam solat. Qul inna salati wa nusuki wa mayahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadikan, ya Allah, aku niatkan hidupku, matiku, ibadahku, ya, salatku terutamanya untuk-Mu, ya Allah. Ini niat yang sangat umum. Nanti ada yang bernama, tuan-puan, niat umum. Niat umum adalah niat untuk setiap perkara tuan-puan nak buat. Tuan-puan seperti menuntut ilmu. Ya Allah, aku niatkan semua ilmu yang aku usaha dalam menuntut ilmu yang aku lakukan ini, ya Allah, untuk cari redha-Mu, ya Allah. Saya mengajar, ya kan? Saya pun selalu niatkan, ya Allah, setiap apa yang aku ajar ini jadi amal jariah aku, ya Allah. Pahala yang Kau balas di akhirat nanti, ya Allah. Kita niatkan itu pada setiap amal kita nak buat. Dan yang ketiga, tuan-puan, ada niat khusus nama dia. Niat khusus ini bila dia, apabila kita hendak melakukan itu, kalau boleh kita perbaharui niat kita dengan niat khusus yang mana, ya Allah, aku nak mengajar hari ini, ya Allah, Engkau balaslah dengan pahala yang baik dan untuk mencari redha-Mu, ya Allah. Itu kita perbaharui niat kita. Jadi ada 3 peringkat. Kadang-kadang, tuan-puan, niat khusus ini kita terlupa.
Yang mana kita dah sibuk nak prepare ini kan, kita tak sempat. InsyaAllah dia akan di-cover oleh niat kita yang umum tadi tu. Dan insyaAllah di-cover pula nanti oleh niat kita yang sangat umum tadi tu. Jadi tak sampai kita terlepas melakukan sesuatu itu bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Saya rasa setakat itu dulu perbincangan kita, tuan-puan dan kasih sekalian, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Ya. Okey, terima kasih juga Kak Rahimah Osman cepat rasa sebab menarik. Alhamdulillah tuan-puan dan kasih sekalian. Mudah-mudahan kita sentiasa dapat ilmu yang bermanfaat daripada perkongsian kita ini. Ya, Tuan Haji Yaakob, sama-sama Tuan Haji. Kak Tati Ali, sama-sama Kak ya. Demikian juga Kak Raja Fatimah. Ya, Alhamdulillah, sama-sama Kak. Kak Syarifah Fatmah, ya, kakak saya. Ya Adinda, kita sering lupa niat melakukan sesuatu. Betul. Jadi ketika tuan-puan buat niat yang umum tadi tu, maka tuan-puan akan tercover. Ya. Jom kita ramai-ramai like posting ceramah-ceramah YouTube. Ya, tuan-puan kasih sekalian, saya nak tuan-puan bantu saya untuk subscribe channel YouTube saya. Mudah-mudahan itu boleh menjadi income tambahan. Tapi saya sebenarnya memang niat untuk perkongsian. Kalau tuan-puan ramai-ramai orang yang dengar, mungkin akan menjadikan satu income tambahan. Kak Robiah ya, sama-sama. Ya. Kak Ainun Mardiah, sama-sama Kak Nurziah. Kak Wan, Kak Zaleha ya. Tuan-puan ziarahilah channel YouTube saya Apkaf Media ya. Tuan-puan subscribe lah, tambahlah sikit. Ya Kak Syida ya, niat umum. Betul Kak Kak Farah juga, sama-sama Kak semakin inspired nak jadi mukmin produktif. Ya, insya-Allah. Nanti pada perbincangan kita tentang lebah, kita makin jelas apa yang perlu kita buat tuan-puan kasihan. Insya-Allah Terima kasih Kak Fauziah, Kak Asma, terima kasih Kak Asma juga. Kak Asma Yusuf terima kasih pada semua. Kak Asma Yusuf ni dari mana ni? Ya. Kak Ropiah, sungguh bermanfaat hari ini. Alhamdulillah. Boleh bantu macam Ustaz Abid Liu dengan like. Betul. Tuan-puan yang baik-baik, tuan-puan like lah. Mudah-mudahan. Kak Datin Nur Asmahan, terima kasih sama-sama Kak. Barakallahu fiq juga. Jazakumullah khairan kathiran. Alhamdulillah. Semua menjadi bermanfaat. Kak Nur Atira, sama-sama ya. Jazakillah khairan kathiran. Alhamdulillah. Ya. Jadi sekali lagi saya nak minta tuan-puan bantu untuk alhamdulillah. Terima kasih Adinda, pencerahan hari ini sangat bermanfaat. Alhamdulillah. Terima kasih juga kakandaku. Ya. Mudah-mudahan kita semakin lebih baik dari hari ke hari insya-Allah. Kak Raja Saidatul Akma, sama-sama Kak ya. Baik, insya-Allah tuan-puan dikasih sekalian, kita akan cuti 1 Syawal dah tengok media Apkaf dan akan subscribe. InsyaAllah Kak Nurihan Kak Rosilah Yahya, sama-sama alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. InsyaAllah tuan-puan dikasih sekalian, kita sampai hari terakhir Ramadan lah kita akan buat. Ada bertanya tadi sampai bila Ustaz kelas tadabbur kita ini? Kita akan buat sampai hari terakhir Ramadan dan kita akan break. Nanti saya akan maklumkan bila akan kita start. Tapi saya rasa dengan PKPB ni tuan-puan kita boleh mula awal sikit. Ya, Anti Khatijah Mokhtar dan Datin Jamalia ya. Sama-sama alhamdulillah. Dan sekali lagi saya juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan perempuan yang membantu usaha-usaha saya dan masukkan bantuan ke dalam akaun Apkaf dan juga saya ya. Kak Asmah Omar, 1 Syawal kita cuti insya-Allah Kak ya. Kita akan cuti 1 Syawal. Mungkin hari kedua kita tengoklah. Kalau sekiranya hari kedua kita ini, cuma saya kata mungkin kita tukar masa dia. Sama ada tuan-puan kita awalkan lepas subuh pukul 7 sampai pukul 8, atau mungkin kita lewatkan malam
Iaitu pukul 9 sampai pukul 10 malam. Mana kita selesa nanti. Saya terutama saya akan tengok. Senangnya adalah kalau pagi kita tak start lagi aktiviti kita, kita dah mula. Dan biasanya kalau kita dah sibuk nak fokus kembali kepada ini, kita jadi susah sikit. Ataupun dah selesai semua kerja kita pukul 9 malam, baru kita start tadabbur kita, insya-Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Sekali lagi, jazakumullah khairan katsiran. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ya, pukul 7 pagi awal pagi lebih baik, Ustaz. InsyaAllah Kak Norzia, Kak Asma, Kak Sharifah cuti 2 hari, Ustaz. Waktu live sekarang pun okey. Sekarang pun kita tengok nanti lepas subuh baik. Pagi lagi selesa. Ya, maknanya ramai yang cadang pagi. Kita tengok nanti. Lepas subuh lagi bagus. Ya. Sebab kita tak keluar lagi, kita tak sibuk lagi. Mungkin lepas subuh lebih baik. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, insya-Allah pagi better, Ustaz. Malam saya ada kuliah online. Okey. Ramai minta pagi. Pagi lebih baik, masa yang sama. Masa yang sama, maknanya pukul 8.30. Pagi best, Ustaz. Pagi kalau sekiranya saya tak ada aktiviti lagi mengajar, tuan-puan dan kasih sekalian, kita boleh masa ni, kan? Sebab kita tak sibuk lagi. Takut saya nanti dah mula beraktiviti, maka ataupun tuan-tuan perempuan kadang-kadang datang tamu dah, kan? Nak berziarah, boleh dah ke? Boleh 20 orang, kan? Kak Dalina, pagi nak mula exercise. Apa pasal, Kak? Dah terlebih dah, kan? Okey, insya-Allah kita tengok nanti, ya, Kak, mana yang sesuai. Baik, demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.